Di sini Pak Min settle. Nama saya Mak Intan, orang panggilan. Di sini Mak Intan ambil kucing dan anjing yang jalanan ataupun yang ada bermasalah, yang sakit-sakit, Mak Intan bawa mai sini, bagi dia ubat, bagi dia sihat, bagi dia makan. Macam itulah sampai sama hidup dia lah. Lepas tu yang sakit tu Mak Intan buat yang terbaik lah. Yang Mak Intan tak boleh buat, Mak Intan bawa pergi doktor. Yang Mak Intan boleh buat, Mak Intan boleh buat, bagi okey lah. The shelter is divided into three sections, namely the normal zone for the healthier dogs to roam around freely, the food feeding zone where Mak Intan cooks, and the quarantine zone for the sick dogs. Unfortunately, Pak Mi passed away 2 years ago, which left Mak Intan to take over the shelter with her three children. Mak Intan took it to herself to carry on this effort to care for the 600 odd dogs and cats. Walaupun Pak Mi tak ada di dunia, tapi Mak Intan rasa dia bersama dengan Mak Intan. Sentiasa dia ada bersama Mak Intan, tengok Mak Intan buat kerja. Dia bagi semangat dekat Mak Intan, Mak Intan rasa macam tu. Walaupun dia tak ada, kita tak nampak. Memang dia ada, tapi kita just tak nampak dia, dia nampak kita. Ha. Dan apa-apa pun Mak Intan pergi dekat kubur dia, Mak Intan bagi tahu dia, dan sentiasa Mak Intan minta dia doa bagi Mak Intan sihat. Boleh jaga anak-anak dia. However, the shelter have gone through many hardships and hurdles from many different parties, especially from the Islamic authorities. Being a Malay, she has received fire for seemingly going against the teachings of Islam. Anjing lepas cakap tu halal, haram, dosa. Tapi bagi Mak Intan, anjing tak dosa dan ikut you punya suka. Kalau you suka anjing, you boleh bela. You tak suka, you jangan cakap. You suka, you belah. You tak suka macam Cina, tak suka kucing, kan saya belah. Suka, you belah. Ini tu juga Mak Intan. Orang tak suka, orang punya pasal. Tapi Mak Intan suka, Mak Intan belah. Itu antara Mak Intan dengan Tuhan lah. Kalau dosa ke tak dosa ke, biar Tuhan yang hukum Mak Intan. Manusia tak boleh hukum Mak Intan. Mak Intan tak dosa apa. Mak Intan belah yang terbaik untuk anjing-anjing semua. Bagi mereka makan, bagi mereka ubat-ubat semua. Itu belah sampai mereka mati. Kita tolong mereka. Tak lebih dari itu. Bukan Mak Intan potong mereka, semelih mereka, seksa mereka. Ataupun buat sate ke, buat BBQ ke. Tak ada. Ataupun Mak Intan jual ke. Tak ada. Jadi kalau ada orang nak belah, yang betul-betul nak belah, sayang binatang, Mak Intan akan bagi papi-papinya yang belah. Kan? Untuk taruh jaga rumah ke apa. Mak Intan bagi. Kalau you betul-betul suka lah. You saja you nak belah-belah, elok susu you belah, tak susu you buang, Mak Intan memang tak bagi. Baik-baik duduk sini. Sayangilah binatang-binatang. Sebab dia, tak ada orang nak boleh sayang mereka kecuali manusia. Kita yang ada fikiran, tolonglah bantu-bantu kucing dan anjing di luar sana mana yang memerlukan pertolongan.